Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala maulana rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tes. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Dengar tak? Bismillah. Okey, kita mulakan . Respon sikit, dengar tak? Besar sangat ni. Okey, jelas . Lambat kan dia punya ni. Khair insyaAllah. Kita mulakan. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala maulana rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. أويت تعلم وتعليم والتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحسنة التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم والدلالة عن الهدى ابتغاء مرضاته وثوابه وقربه سبحانه وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nampak tak nampak komen . Kelas. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi alhamdulillah, hari ini insya-Allah kita akan mulakan muzakarah kitab baru, iaitu kitab Al-Ibanah wal Ifadah karangan Al-Ibanah wal Ifadah fi Ahkamil Haidh wan Nifas wal Istihadah ala mazhab Imam Syafi'i. Kitab Al-Ibanah wal Ifadah dalam menerangkan hukum hakam haid, nifas dan juga istihadah karangan Al-Imam Syafi'i, dalam mazhab Imam Syafi'i, karangan Sayyid Al-Doktor Abdul Rahman bin Abdullah ibn Abdul Qadir As-Saqaf hafizahullah ta'ala. Beliau merupakan guru kepada guru kami, ataupun beliau merupakan kawan kepada guru kami. Jadi kitab ini yang saya pegang ni,
cetakan Maktabah Talib Al-Azhari. Ditahqiq kitab ini oleh guru kami iaitu Al-Habib Ahmad Al-Maqdi Hafizahullahu Ta'ala. Boleh? Okey. Jadi kita mulakan. Kita baca muka surat 7, Muqaddimah Musannif. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, faqad qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Jadi kitab ini dimulakan dengan bismillah, kemudian diduakan dengan alhamdulillah, puji-pujian kepada Allah Ta'ala. Kemudian ditigakan dengan salawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabat baginda dan juga keluarga baginda alaihi salatu wasallam. Amma ba'du, maka selepas daripada bismillah, selepas daripada hamdalah, selepas daripada assalat ke atas baginda Nabi dan keluarga Nabi serta sahabat Nabi, maka telah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Menuntut ilmu itu merupakan fardu ain ke atas setiap orang Islam. Muslimin ay wa muslimatin, ke atas setiap lelaki yang muslim dan juga ke atas setiap wanita yang muslimah. Fal hadis yufidu wujuba ta'allumil ilmi wa min al-'ilmi al-wajib 'ala al-mar'ah. Dan hadis menunjukkan ke atas kewajipan menuntut ilmu, dan antara ilmu yang wajib dituntut ke atas wanita ialah an tata'allama ma tahtaju ilaihi min ahkamil haid wan nifas wal istihadah. Perempuan wajib belajar ilmu yang dia perlu daripada hukum hakam haid, nifas dan juga istihadah. Fa in kana zawjuha 'aliman lazimahu ta'limuha. Kalau lelaki dia, suami dia jenis orang alim, jenis orang reti bab haid nifas ni, maka wajib bagi suami mengajar. Wajib bagi suami mengajar. Wa illa, kalau tidak, falahal khuruj li su'alil ulama. Maka boleh bagi perempuan tu keluar untuk tanya ulama hukum hakam mengenai darah. Itu kalau suaminya tidak tahu. Bal yajibu alaihi al-khuruj li su'alil ulama. Malah wajib ke atas perempuan tu keluar. Bukan sekadar harus, malah wajib keluar daripada rumah untuk tanya ulama hukum tentang darah yang keluar mengikut kemaluan perempuan tersebut. Wa yahrumu 'ala zawji an yamna'aha. Okey, bila mana isteri tu nak keluar untuk tanya soalan berkenaan dengan darah sebab tok laki tak pandai, maka haram bagi suami menghalang isteri daripada keluar rumah ketika itu, illa an yas'alahu wa yukhbiraha. Melainkan kalau si suami kalau si suami itu boleh pergi tanya tok guru, lepas tu dia bagi tahu tok guru, lepas tu dia bagi tahu isteri dia apakah jawapan, jawapanlah bagi permasalahan yang sedang dihadapi oleh isteri dia. Boleh tak? Nah, tu. Jadi wajiblah kita sebagai suami ni mengajar isteri. Bab ni. Kalau tak boleh mengajar, kita tak boleh halang mereka keluar daripada rumah. Kalau kita reti, kita boleh halang. Isteri kita nak pergi belajar, kita tanya, pergi belajar bab benda? Dia khabar nak belajar bab haid. Tak payah belajar bab haid dengan orang lain. Ni, abang ni. Demo tak kena bare. Abang pandai bab ni. Tanya abang sahaja, tak perlu tanya orang lain. Tak, ketika itu isteri haram keluar. Sebab apa? Suami dah reti. Boleh? Baca lagi. ثم إن تعلم هذه الأحكام يعد من الفقه الذي هو من علامة إرادة الله بعبده الخير حيث جاء عنه صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Saya tak boleh baca satu-satu lah. Saya baca satu perenggan. Ataupun satu ayat. Lepas tu saya terjemah. Sebab kalau terjemah baik kalimah memang terlalu lama untuk dikhatamkan. Kemudian belajar hukum hakam ini termasuk bawah fiqh, yang mana Allah Ta'ala ataupun Nabi telah bersabda, barang siapa yang Allah Ta'ala nak kebaikan baginya, maka Allah Ta'ala akan bagi kefahaman agama baginya, untuknya. Jadi Syekh sebut, mempelajari ilmu ini
Dak tuan-tuan hadirin hadirat yang mari malam ni, yang dengar malam ni, dak itu tanda Allah Taala nak kepada tuan-tuan akan kebaikan. Sebab apa? Sebab Nabi dah sebut, kalau Allah nak kebaikan bagi seseorang, Allah Taala akan bagi kefahaman agama. Kefahaman agama tu termasuklah bab haid ataupun bab-bab yang lain. Gua nak keluar komen sini ni. Ada sini. Masyil kalam. Okey dah ni. Nampak malik, nampak gambar. Okey. Okey. Wa musamahatan fi nashril ilmi alwajibi wa tablighi ad-da'wati a'dadtu hadhi durus al-fiqhiyyah fi ahkam al-hayd wan nifas wal istihadah. Jadi musahamah ni dengan mengambil saham, mengambil bahagian dalam menyebarkan ilmu yang wajib dan juga menyampaikan dakwah, maka aku sediakan ilmu-ilmu ini, pelajaran-pelajaran ini yang berkait dengan fiqh wanita, bab haid, bab nifas dan istihadah, maka aku kumpulkan. Wa qad jama'tu hadhihi risalata min kutubi a'immatina asy-syafi'iyyah ridwanullahi 'alaihim. Maka aku himpunkan risalah ini daripada kitab-kitab imam-imam dalam mazhab al-Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhum. Jadi Syekh bukan buat perbahasan ataupun ilmu barulah. Bukan dia ijtihad sendiri, tak. Dia bawa apa yang telah ada dalam kitab-kitab mazhab al-Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhum. Wa aktsaruha mustafadun min risalati Syekhina al-Allamah Muhammad ibn Ali al-Khatib hafizahullahu ta'ala ومتع به في خير وعافية والتي فتحت مغلق مسائل الحيض. Dan mana kebanyakan perbahasan dalam kitab ini diambil daripada apa? Diambil daripada mana? Daripada kitab ataupun daripada risalah Al-Allamah Muhammad bin Ali Al-Khatib. Masih hidup. Ini merupakan guru di Ribat Al-Mustafa. Diribat bimbingan ataupun yang dikepalai oleh Al-Habib Umar. Tak, bukan Darul Mustafa. Al-Allamah Muhammad bin Ali Al-Khatib, Ribat Tarim, bukan Ribat Darul Mustafa, Ribat Tarim. Dan juga merupakan anggota Majlis Fatwa di Yaman. Dan juga merupakan muhadir pensyarah di Universiti Al-Ahqaf. Di Universiti Al-Ahqaf. Jadi Syekh sebut, kitab aku ni aku banyak ambil daripada risalah guru aku sendiri, iaitu Al-Allamah Ali bin Muhammad Al-Khatib hafizahullahu ta'ala. Kitab ini insyaAllah kalau kita khatam kitab ni, kita baca kitab tu insyaAllah. Tapi kitab tu sukar sikit lah, susah sikit. Nanti saya bagi PDF dia. Ada kan? Allah. Boleh? Waqad qasamtu hadhihi durus ila thamaniyati durusin kal ati. Maka pengajian-pengajian ini aku telah bahagikan kepada 8 pembahagian. Ad-darsul awwal muqaddimatun 'amatun hawla ad-dima' al-kharijati min al-farji. Perbahasan yang pertama ialah muqaddimah secara umum mengenai darah-darah yang keluar daripada faraj wanita. Ad-darsul tsani, perbahasan yang kedua, sinul haidhi wa sifatihi wa alwanihi wa muddatihi. Tentang umur haid, umur seseorang itu boleh datang haid, sifat darah haid, warna darah haid dan juga tempoh darah haid. Ad-darsu tsalits, dars yang ketiga, pengajaran ataupun pengajian yang ketiga ialah at-tuhuru minal haidhi wan nifas. Suci di antara haid dan nifas. Tak, macam mana ceritanya akan dibahaskan. Ad-darsu ar-rabi' fi an-nifas wa muddatihi wa ma yata'allaqu bihi min ahkam. Perbahasan mengenai darah nifas, tempoh darah nifas dan apa-apa yang berkait tentang hukum hakam nifas. Ad-darsu al-khamis, bab yang kelima ataupun perbahasan yang kelima, pengajian yang kelima, pengajaran yang kelima, fi ma yahrumu bil haid wan nifas. Bila seseorang tu haid, bila seseorang tu nifas, apakah yang diharamkan ke atas dirinya? Ad-darsu sadis, yang keenam, at-ta'rif bil mustahadhati wa ma yanzamuha. Tentang ta'rif bagi mustahadhah dan juga apa yang wajib seorang perempuan yang sedang istihadhah buat. Ad-darsu sabi', yang ketujuh, al mustahadhatu fil haid. Perempuan yang ada istihadhah lah, darah istihadhah.
ataupun al-mustahadhatu fil haid, seorang yang sedang istihadhah dalam haid. Ada perbincangan dia. Ad-darsu tsami yang terakhir ialah al-mustahadhatu fin nifas, perbahasan mustahadhah dalam bab nifas. Hui, letih terjemuh sesegini. Nah, tapi tak apalah, insyaAllah khair. Saya kalau baca kitab dengan sahabat-sahabat yang boleh bahasa Arab, saya baca je. Dia tak terjemah dah. Tak apalah, insyaAllah khair. Satu masa nanti kita baca je. Kita baca, kita syarah terus. Tak payah terjemah susah. Wa as'alullah ta'ala an yaja'ala hadhal amala khalisan liwajhil karim wa arju wa amulu mimma tala'a alaihi fara'a fihi khata'an ayunabbihani alaihi. Wajazahullahu khairal jazak. Jadi aku berharap, aku minta daripada Allah Ta'ala untuk jadikan amalan aku ini, iaitu mengarang kitab ini, tak khalisan, ikhlas kerana Allah Ta'ala, bukan mengharapkan duit, pangkat dan sebagainya. Wa arju wa amulu, dan aku harap, ini harapan Syekh, bagi mereka yang baca kitab ni dan dapati salah, jangan viral. Dia viral. Viral pula dalam keadaan nak menyalahkan. Syekh sebut jangan buat lagu tu, jangan buat kerja lagu tu. Kalau salah kak, mu bagi tahu aku secara elok. Lepas tu aku betulkan, wah khalas, intahal kalam, selesai masalah. Ni viral dulu. Malu dulu tukar pengarang kitab. Barulah kita nak minta maaf dan sebagainya. Tak ada kerjaan. Faqad ana awanu syuru' fil maqsud. Bersinar mata ni. Cahaya. Okey, dah sekarang ni nak mulakan perbahasan. Okey. Ad-darsul awal. Baca ad-darsul awal. Pengajaran yang pertama, muqaddimatun 'ammatun haula ad-dima' al-kharijati min al-farji. Muqaddimah yang umum berkaitan dengan darah-darah. Dimak tu darah-darah yang keluar daripada faraj. Adamul khariju min farjil mar'ah. Darah yang keluar daripada kemaluan wanita. Imma an yakuna haidan, sama ada haid, au nifasan, ataupun sama ada darah nifas, au istihadatan, ataupun darah istihadah, la rabi'a laha, dan tidak ada yang keempat. Jadi darah yang keluar ikut faraj kemaluan wanita tiga: haid atau nifas atau istihadah. Tiga sahaja. Walikulli min hadhi dima' ta'rifu yatamayazu bihi an ghairihi wa sawfa yubayyinuha insya'Allah. Dan setiap daripada darah ini ada ta'rif dia lah yang saya akan sebutkan, kata Syekh. Satu per satu. Sekejap, saya nak tutup. Damul haid syar'an, darah haid pada sudut bahasa, pada sudut syarak, pada sudut bahasa tidak disebut. Kita sebutlah ringkas-ringkas. Al-haidu lughatan as-sayalan. Haid pada sudut lughah ialah sayalan, mengalir. Disebut hadat samruha, mengalirnya getah pokok. Bila sebut hadat samruha, maknanya telah mengalirlah getah pokok. Allah, warna. Jadi tak jelas kan? Buruk tu kan buruk. Jelas tak gambar? Macam tak jelas.
baca. Okey, damul haid syara'an, darah haid pada sudut syarak ialah damu jibillatin yakhruju min aqsa rahimil mar'ah ala sabil sihhah min ghairi sababin fi awqatin ma'lumah. Darah haid pada sudut syarak ialah. Okey, kita baca syarah at-ta'rif, terus kepada syarah at-ta'rif. Syarah kepada ta'rif di atas. الحيض في الشرع يتضمن فيه في تعريف أربعة أشياء. حيض pada sudut syarak, padanya ada empat poin penting. Tak apa baca. Yang pertama, awalan annau damu jibillah. Haid ni lah darah. Dan darah tu pula darah jibillah. Apa darah jibillah? Darah jibillah ai taqtadihi tiba'un salimah. Darah semula jadi ataupun darah tabiat. Nah, darah tabiat. Maksudnya darah tu tabiat bagi seorang wanita. Setiap bulan tu datang sekali darah. Tak? 7 hari ke 6 hari ke? Tak? Itu makna damu jibillah. Darah tabiat. Okey. Thanian annahu yakhruju min aqsa rahimil mar'ah. Darah haid ini darah yang keluar daripada aqsa. Al-aqsa wal ab'ad. Iaitu darah yang keluar daripada rahim yang paling dalam. Kemaluan perempuan ataupun rahim perempuan ada yang bahagian luar, ada yang bahagian dalam. Darah haid keluar daripada tempat yang paling dalam. Aqsa rahimil mar'ah. Salisa yang ketiga, annahu yakhruju ala sabilis sihah min ghairi sabab. Keluar menunjukkan ke atas perempuan tu sihat. Bila keluar tu menunjukkan perempuan tu sihat. Kalau tak keluar haid, tak. Itu menunjukkan perempuan tu ada sakit, ada penyakit, dia kena check jumpa doktor. Min ghairi sabab, tanpa sebab. Berbeza dengan darah nifas. Bikhilafin nifas. Darah nifas ni keluar sebabnya beranak. Istihadah keluar sebab penyakit. Tapi darah haid keluar tanpa sebab. Dan ia menunjukkan ke atas perempuan tu sehat. Boleh? Sebarang komen boleh komen eh? Kalau ada yang tak jelas ke apa. Okey. Rabi'an yang keempat, poin yang keempat, anna lahu awqatan makhsusah. Bagi haid ini ada waktu tertentu, waktu yang khusus. Falahu aqal, dia ada sekurang-kurang haid 24 jam. Walahu aksar, paling banyak haid. Tak, boleh datang hanya 15 hari, 15 malam. Walahu ghalibun, dan kebiasaan haid 6 hingga 7 hari. Kama sayati insyaAllah, sebagaimana yang akan datang insyaAllah ta'ala. Al-aslu fil haid, asal bagi haid. Ini asal bagi haid ni bukan al-aslu kat sini maknanya ad-dalil. Al-aslu maknanya ad-dalil. Bila sebut al-aslu, dia datang dengan empat makna lah. Tak, kadang-kadang datang dengan makna ad-dalil. Jadi al-aslu fil haid maknanya al-ad-dalil fil haid, dalil. Tentang darah haid ni lah hadis Nabi yang, dan juga Quran yang akan disebut. Tu. Makna lain bagi al-aslu ialah al-ghalib. Al-ghalib kebiasaan. Al-ghalib mana? Kebiasaan. Apa lagi? Ada empat makna. Jadi, alif ataupun alif. Al-aslu fil haidi qawluhu ta'ala wa yas'alunaka anil mahid. Firman Allah Ta'ala. Dan mereka bertanya kepada kamu, wahai Muhammad, anil mahid. Iaitu tentang darah haid. Qul huwa adhan fa'tazilun nisa'a fil mahid. Katakanlah, sesungguhnya haid itu ialah adhan, penyakit. Fa'tazilun nisa'a fil mahid. Dan kamu jauhilah perempuan ketika mana dia sedang haid. Wala taqrabuhunna hatta yathurun. Jangan kamu dekat dengan mereka. Tak, jangan bersetubuh dengan mereka sehingga mereka bersih mandi dulu. Fa'idha tataharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Bila mereka dah mandi, maka datangilah mereka sebagaimana yang Allah Ta'ala suruh. Maknanya jangan datang ikut yang diharamkan oleh syarak lah. Contohnya mendatangi isteri ikut belakang, iaitu meliwat. Itu tidak boleh.
إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ. ففي هذه الآية بيّن الله تعالى حكم الحيض وأخبرنا أولا بنجاسة دم الحيض بقوله قل هو أذن. Jadi dalam ayat ini Allah Ta'ala terangkan tentang hukum darah haid. Pertama-tamanya Allah Ta'ala beritahu haid ni ialah najis. Kul huwa adhan. Katakanlah wahai Muhammad, kul huwa adhan. Ianya adhan. Adhan ni najis. Jadi darah haid tu najis. Tak kena baju, kena basuh lah sebelum semayang tu. Thumma amaral azwaja ayatazilun nisa'a fil haid. Kemudian Allah Ta'ala suruh para suami untuk menjauhi perempuan ketika mana perempuan sedang haid. Maksud menjauhi kat sini, ya'tazilu mubasharatan nisa' fima bayna surwah warukbah. Maknanya jangan kamu berseronok dengan wanita, dengan isteri kamu, barang yang ada antara pusat dia dan lutut dia. Haram. Ketika mana isteri sedang haid. Walaysal muradu bi'tizali nisa'i annahjuraha fil mat'ami wal mashrabi wal maskan. Bukan makna menjauhi perempuan ataupun i'tizalun nisa' itu bukan maknanya kita tak makan sekali, tak minum sekali, tak tinggal sekali. Bukan. Perempuan tu sedang haid, dia duduk sekali dengan kita dalam satu rumah. Tak makan pun sekali dengan kita, minum sekali dengan kita. Tak. Tapi kita tak boleh bersetubuh dengan dia. Berjimak dengan dia tak boleh. Berseronok dengan dia tak boleh. Barang yang ada antara pusat dan lutut. Okey. Fa inna tilka 'adatul yahud kama warada fil hadis an Anas anna al yahuda kanu idha hadat al mar'atu fihim lam yu'akiluha wa lam yujami'uhunna fil buyut. Daripada Sayyidina Anas, sesungguhnya Yahudi ni, tak buat Yahudi Zionis ni, kanu idha hadat al mar'atu, mereka ni kalau perempuan isteri-isteri mereka haid, tak, mereka tak makan sekali. Makan asing-asing lah, meja lain-lain. Kamu duduk sana, aku duduk sini. Dan mereka tidak himpunkan perempuan-perempuan tu dalam rumah. Mungkin duduk tempat lain lah ketika mana haid. Lepas suci baru mari semula ke rumah. Itu puak-puak Yahudi. Kita bukan begitu. Maka fasa'ala ashabun nabiya sallallahu alaihi wasallam. Maka sahabat Nabi SAW bertanya kepada Nabi SAW, apakah hukum boleh ke buat lagu tu? Fa anzalallahu ta'ala wa yas'alunaka 'anil mahid. Qul huwa adhan fa'tazilun nisa' fil mahid. Maka turunlah ayat tadi dak yang beritahu kita tak leh bersetubuh dengan bini. Dak, adapun nak makan sekali, nak minum sekali, nak tidur sekali pun tidak ada masalah. Yang penting jangan bersetubuh dan berseronok. فقال إلى آخر الآية فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اصنعوا كل شيء إلا النكاح. Nabi suruh buat lah semua benda, nak buat-buat. Maknanya nak makan sekali, nak duduk sekali, nak tidur sekali, nak apa semua tu tidak ada masalah. Jangan bernikah je. Nikah apa? Dah kahwin dah. وَقَوْلُهُ إِلَّا النِّكَحْ إِلَّا الْوَطْعَ. Maknanya إِلَّا النِّكَحْ ialah kecuali bersetubuh. Bukan maksudnya buatlah semua sekali kecuali jangan menikah. Jangan menikah apa ya Rasulullah? Kami dah menikah lah ni. Ni bini aku, ni aku suami dia. Lagi halang bernikah lagu mana? Aku dah kahwin dah. Kalau nak halang bernikah sebelum aku kahwin, bolehlah dihalang bernikah. Tak? Jadi kena faham elok-elok. Ilan nikah tu bukan berkahwin. Ilan nikah tu maknanya kecuali bersetubuh. Tak? Sebab tu sebahagian ulama, antaranya ikhtiar Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala, dak pandangan peribadi beliau, beliau mengatakan kalau perempuan sedang haid, buatlah semua benda. Buat semua benda tak ada masalah. Jangan bersetubuh ya. Maknanya nak berseronok dengan barang yang ada antara pusat dan lutut isteri, boleh, boleh. Jangan bersetubuh sahaja. Nak buat benda buat, jangan bersetubuh sahaja. Maknanya jangan masukkan kemaluan dalam kemaluan. Itu sahaja tak boleh. Yang lain nak buat-buat. Tapi sebagian ulama sebut tak. Antara pusat dan lutut, tengah haid tak boleh nak berseronok antaranya. Walaupun dengan cara raba-raba, tak pegang-pegang tak boleh. Okey. Terus wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat kuntu ashrabu wa ana haidun thumma unawiluhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fayad'u fahu ala mawdhi'in fiyya fahu tu mulut bagi nabi, fiyya tu mulut aku. Fayashrabu wa ata'arraqul arqa.
Jadi Aisyah radhiyallahu anha, Siti Aisyah berkata, aku ni pernah minum sedangkan aku sedang haid. Lepas aku minum tu aku bagi Rasulullah. Syawan yang aku minum. Maka Nabi pun, ni romantiknya Nabi, Nabi letak mulut Nabi di tempat kesan yang Sayyidina Aisyah minum. Wa ta'arraqul arqa. Al-arqa maknanya tulang yang padanya ada daging. Tulang yang padanya ada daging. Sayyidina Aisyah makan dah sebahagian daging. Baki-baki daging yang ada tu Sayyidina Aisyah bagi kepada Nabi. Nabi bila ambil daging tu, tulang yang ada daging tu, Nabi cari tempat Sayyidina Aisyah gigit, Nabi gigit kat situ juga. Ha tu boleh buatlah ni. Tak. Wa ata'arraqul arqa, bacanya arqa. Arqun, arqun. Arqun. Daging, tulang yang padanya ada daging. Tak. Dan daging yang ada tu tinggal sikit dah lah. Sebab dah dimakan oleh orang lain. Kat sini dimakan oleh Sayyidina Aisyah. Jamak kepada arqun iraqun. Okey, boleh. Wa ana haidun, sedangkan aku haid, summa unawiluhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fayada'u fahu ala mawdhi'in fiyya. Wa qawluhu wa ata'arraqul arqa ay akhudhu al-lahma min al-arqi bi asnani. Ha, itulah. Maknanya ialah aku ambil daging daripada tulang. Lepas tu aku bagi dengan Nabi, Nabi pun gigit tempat yang sama. Alaihi salatu wassalam. Boleh? Dalil yang ketiga. Ini apa ni? Ini dalil-dalil nak rot kepada pandangan Yahudi. Yang mana bila perempuan tu haid, mereka tak makan sekali, tak minum sekali. Rasulullah bukan sekadar minum makan sekali. Tempat minum Sayyidina Aisyah sedangkan dia sedang haid tu, Nabi letak mulut baginda yang mulia di tempat kesan ataupun tempat yang Sayyidina Aisyah letak mulut dia. Ya, makan pun sama. Yang ketiga, wa anha radhiyallahu anha qalat, ini masih nak menolak pandangan Yahudi. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yattaki'u fi hajri wa ana haidun fayaqra'ul Quran. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yattaki'. Yattaki' ni baring lah, baring di atas ribaan aku, kata Sayyidina Aisyah, sedangkan aku ketika tu haid. Dan Rasulullah baca Quran. Ni pun kita boleh buat. Isteri kita sedang haid, kita baring di peha dia, maka kita baca Quran. Ustaz tak apa Quran, baca Fatihah. Tak, baca Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Tak, bini tanya, gua ni abang hari ni? Tak, baru belajar dengan Ustaz Solah tu. Tak, dia kata Rasulullah buat lagu ni, abang nak buat jugalah. Tak, ikut Rasulullah. Lepas tu, Ustaz, saya tak kahwin lagi. Pergi carilah. Tak, bini tu. Musim-musim apa tu fitnah berleluasa ni. Kalau boleh kahwin-kahwin. Kalau boleh sabar, belajar dulu, itu yang lebih baik lah. Tapi kalau tak boleh sabar, kahwin. Rezeki orang tak nak bagi. Don't worry. Don't worry about your rezeki. Nah, tu. Thumma bayana jalla jalaluhu fil ayatil karimah annahu la yajuzu an ya'tiya zawju zawjatahu wa hiya haidun. Kemudian ayat Quran tadi diterangkan lah. Ya, isteri sedang haid, suami tak boleh mendatanginya. Fa idza qata adamul haid wa qata salat, bila dah terhenti darah haid dan perempuan tu dah mandi, dalam mazhab Syafi'i kena mandi. Suci daripada haid mesti mandi dulu. Sebagian mazhab, tak silap mazhab Maliki ke, dah suci daripada haid tak perlu mandi, basuh kemaluan dengan air, bagi suci dah boleh bersama walaupun sebelum mandi. Tak. Ada pat-pat tertentu kita dah jadi mabuk. Tak. Tak tahan sangat. Nah, takliklah mazhab tu. Tapi insya-Allah ada lagi tak, iman kuat lagi. Tapi kalau terpaksa, ahlan wa sahlan lah. Nak daripada kita buat benda tak elok, baiklah kita buat benda yang halal dengan bertaklid kepada mazhab lain. Jazalahu an yaqrabaha minal maka alladhi amarahu Allah Ta'ala an yatiyaha minhu. Okey, bab. Nah, bab ni dalil lah. Kita masih dalam perbahasan dalil tentang haid ni. Tadi dibincangkan tentang ayat Quran. Lepas tu dibawa hadis-hadis yang menolak pandangan Yahudi. Ha? Kemudian sekarang ni nak masuk al-aslu, dalil dalam perbahasan haid daripada sunnah an-nabawiyah as-syarifah iddatu ahadith. Minha antaranya qauluhu sallallahu alaihi wasallam binti Abi Hubash. Nabi
berkata, bersabda kepada Fatimah binti Abi Hubash. Ini popular ni. Daripada awal kitab sampai akhir kitab. Semua disebut Fatimah binti Abi Hubash. Ini bukan Fatimah tu Zahra, bukan anak Nabi ni. Radiyallahu anha ni sahabiah. Fa'idha aqbalatil haydatu faturikis salah. Ha, bila mana datangnya darah haid, faturikis salah. Tinggalkan semayang. Tak payah semayang. Fa'idha zahaba qadruha farsili ankiddama wasalli. Ha, bila dah hilang, perginya kadar bagi haid 7 hari ke 8 hari ke 9 hari ke, maka mandi tak? Dan bersihkan darah-darah yang ada. Kemudian salli, sembah, sembahyang. Kita berhenti lah kejap. Ada soalan? Boleh tanya soalan? Tapi tak masuk lagi perbahasannya lagi ni. Mukaddimah baru. Ada soalan tak? Bercor mata weh. Cahaya dia. Ada sebarang soalan? Rasanya ada terjemahan dah kita ni. Kena tengok balik. Ustaz Nazrul rasa terjemuh. Ustaz Nazrul Nasir. Dia terjemuh. Siap dia buat setiap kali dengan dia siap buat apa tu? Jadual apa semulalah untuk mudah faham lagi. Apa namanya? Al-Fayyadh apa nama tak tahu. Kena tengoklah. Nanti saya tengok sekali. Ada tak kitab tu? Kat Shopee ke kat mana? Kalau ada kitab tu, sahabat kita yang tak boleh bahasa Arab, boleh beli, boleh guna kitab tu je. Apa tu? Allah baru datang dia punya komen ni. Ada kat chatong tu. Muka surat 13 tak ada. Oh, yang tu kena. Nanti snap gambar. Snap gambar hantar kat saya. Saya beritahu. Okay. Kita masuk al-hikmatu minal haydi. Al-hikmatu minal haydi. Okay. Boleh? I'lam waffaqani Allah wa iyyaka. Ketahuilah olehmu, semoga Allah beri taufik kepada aku dan kepada kamu, annal haydha syai'un katabahu al-khaliqu jalla jalaluhu wa ta'alat 'azamatuhu 'ala banati Adam. Jadi hikmah daripada haid ialah ikhtibaran wa batila'an wa imtihanan. Satu ketentuan Allah Taala untuk anak Adam yang wanita sebagai ujian. Ujianlah bila datang haid ni dia punya fikiran, emosi dia lain sikit. Tak? Siapa-siapa ada kakak, ada mak, ada isteri tu boleh perasanlah benda tu. Sebab dia ada sedikit rasa sakit. Bila mana darah tu mula-mula keluar jatuh. Tak? Tu. Jadi ujian. Dan sebagaimana kita pernah sebut, bila perempuan tu haid dan dia tinggalkan sembahyang, tinggalkan puasa, itu juga diberi pahala. Kerana dia buat perkara tu kerana Allah, arahan Allah. Tak? Tu dapat pahala juga walaupun tak sembahyang. Aku tak sembahyang ni bukan saya saja. Taat kepada perintah Allah yang melarang, maka dapat pahala. Maka sabata fi sahihi an Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil haidi inna hadha amrun katabahu Allahu ala banati Adam. Sesungguhnya ini, iaitu haid ini, satu perkara yang telah ditentukan oleh Allah Ta'ala ke atas wanita-wanita anak-anak Adam yang wanita. Gitu. Selesai. Thanian an-nifas. Yang kedua ialah ni, nifas. Baca lagi. Jumpa tak thanian an-nifas? InsyaAllah jumpa tak? Saya tak tulis lagi lah. Tak diperlukan lagi. Ta'rifun nifas, ta'rif bagi nifas. An-nifasu huwa ad-damu al-khariju ba'da faghadir rahim minal hamli. Darah yang keluar selepas kosongnya rahim daripada hamil. Daripada hamil, kehamilan.
Kita baca syarahut ta'rif, syarah bagi ta'rif. An-nifas huwa zalika ad-dam alladhi yakhruju ba'da faghar rahim. Nifas ialah darah yang keluar selepas faghar. Faragh ni maknanya kosongnya rahim. Rahimnya dah kosong minal hamli, daripada kandungan. Wa in kana mauludu alaqatan aw mudghatan, sekalipun anak itu hanyalah seketul alaqah, seketul tulang. Aw mudghatan, seketul dah daging. Yang penting qalat qabilatun anha mabda'u khalqi adami. Yang pentingnya qabilah. Qabilah tu doktor. Doktor. Qabilah tu doktor. Orang yang menyambut baby tu lah. Doktor lah zaman sekarang ni. Yang penting doktor tu sebut seketul daging ni asalnya ialah Aimani. Tak Aimani. Dia bercantuk Aimani suami, bercantuk Aimani isteri. Terbentuknya seketul darah. Tak dan jadi baby jatuh, gugur. Ataupun terbentuknya seketul daging, tak dan jadi baby jatuh dulu. Tak. Gugur. Maka keluarnya seketul daging ataupun seketul darah itu, tak. Selepas itu, lepas keluar darah, seketul daging, seketul darah, lepas tu keluar darah lain. Darah tu kita panggil darah nifas. Wa yakfi ikhbaru qabilatin wahidah. Memadai yang cakap itu ialah asal kepada Aimani, memadai seorang doktor. Seorang doktor, tak perlu dua orang. Seorang doktor beritahu ini asalnya Aimani. Tak, gugur dulu sebelum jadi baby. Tak, dah boleh terima dan kita katakan darah yang keluar selepas keluarnya qabil mudrah ataupun alaqah itu tak, ialah darah nifas. Wala budda fi damil madhkur hatta yakuna nifasan an yakuna kharijan ba'da wiladati ay qabla mudhi 15 yawman minha wa illa falaysa binifas wa inma huwa hayd asmiya nifasun nifasan li khuruji ba'da nafsin. Wallah. Bawa nak guna ni. Jadi darah yang keluar selepas kosongnya rahim daripada seorang anak ataupun daripada seketul daging ataupun daripada seketul tulang, yang mana seketul daging dan tulang ni doktor ada air mani. Belakang sikit. Allah masa saya nama. Okey, tengok ni. Disebut kat sini apa? Darah yang keluar selepas beranak. Dan sebelum berlalunya 15 hari 15 malam. Nah, ni wiladah. Dia beranak hari ni. Nampak? Nampak tak? Okey. Dia beranak hari ni. Tarikh dia comel. Tak. Keluar baby ni. Okey. Nak dikatakan nifas. Mesti darah keluar sebelum 15 hari, 15 malam. Nampak jelas tak? Okey, comel. Maknanya apa? Air pertama. Naik ke 15. Di sinilah. Air ke 15. Tak? Darah tu lepas keluar baby, keluar darah. Tak? Darah tu darah nifas. Air pertama, air kedua, air ketiga, keluar darah. Air keempat, keluar darah. Tak? Darah nifas sebagai tu. Okey. Tu air pertama tak keluar darah. Lepas keluar baby tak keluar darah. Darah air kedua tak keluar darah. Air ketiga tak keluar darah langsung. Air keempat tak keluar darah langsung. Air kelima tak keluar darah langsung. Air keenam keluar darah. Dam. Tak. Tu kita panggil nifas lagi. Sebab apa? Sebelum 15 hari. Boleh? Ustaz, air pertama tak keluar. Air ke-10 pun tak keluar darah. Maksudnya daripada air pertama sampai ke air 10 tak keluar darah. Air ke-11. Air ke-11 ni baru keluar darah. Darah yang keluar tu darah ni. Nifas. Boleh?
Okey, ustaz. Perempuan tu Zainab tu anak keluarlah anak seekor ni. Lepas tu tak keluar darah selama 15 hari 15 malam. Tak keluar darah langsung. Lepas dia beranak tu tak keluar darah selama 15 hari 15 malam. Selepas berlalunya 15 hari 15 malam barulah keluar darah. Ha? Selepas berlalunya 15 hari 15 malam ni barulah keluar darah. Maknanya hari ke-16 tu. Hari ke-16 baru keluar darah. Ha, darah tu contohlah keluar 24 jam tak? Darah tu kita panggil haid, bukan darah nifas lagi dah. Jadi syarat nak dikatakan sebagai darah nifas 15 hari 15 malam. Kalau beranak, lepas beranak tu tak keluar darah langsung. Darah datang selepas 15 hari, maknanya hari ke-16. Itu darah haid. Ustaz, lepas dia beranak tak keluar darah, hari ke-20 baru keluar darah, itu haid. Hari ke-30 baru keluar darah, itu haid. Hari ke-40 baru keluar darah, itu haid. Nak dikatakan sebagai darah nifas, mesti keluar selepas dia beranak ni, hari pertama ke, hari kedua ke, hari ketiga ke, hari keempat ke, yang penting sebelum berlalu 15 hari. Ustaz, dia, hari pertama tak keluar, kedua tak keluar, keempat tak keluar, tak keluar. Hari ke-14. Hari ke-14 barulah keluar darah. Darah tu kita panggil darah di nifas. Sebab keluar sebelum berlalu 15 hari, 15 malam. Ha, jelas tak? Ha, mudah je ceritanya. Ha? Boleh? Ada soalan? Lambat weh lah dia punya ni. Dia punya apa tu? Saya syarah tadi lagi. Dia baru main dekat Facebook. Dia rakaman. Kau berjam. Oh. Kita start pukul 8, pukul 9 lah. Boleh. Saya nak sikit. Biar nampak muka. Okay, is'al. Ada soalan tak? Saya jelas tak? Jelas, kita baca lagi. Ada sebarang soalan? Kita baca lagi ya. Okey. Al-aslu fi nifas. Okey, asal bagi bab nifas ni. Dalil lah dalil. Al-aslu fi nifas hadithu Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat kanati an-nufasa'u ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam taq'udu 40 yawman aw 40 lailatan. Hadith Ummu Salamah. Beliau berkata, adalah wanita, adalah orang-orang yang nifas, ha? Pada zaman Nabi Muhammad SAW, mereka duduk, maknanya mereka tak semayang, tak puasa selama 40 hari ataupun 40 malam. Jadi fafi hadal hadis dalilun ala dalilun li ghalib bin nifas. Jadi dalam hadis ni menunjukkan ke atas ghalib nifas, dalil kepada ghalibun nifas, kebiasaan nifas perempuan ialah 40 hari 40 malam. Tak, tu 40 hari 40 malam lah ghalib kebiasaan nifas ni. Wa annahu 40 yawman wa amma aqalluhu fahuwa lahzah. Adapun sekurang-kurang nifas lahzah, second, sedetik, satu saat. Maknanya begini, perempuan tu beranak, ha, contoh ni baby. Tak, baby ni keluar, lepas keluar baby tu berdebu, bukan berbunyi berdebu lah, tak kena. Sekaligus keluar darah. Sekaligus keluar darah. Lepas tu tak keluar darah dah. Jadi keluar baby, lepas keluar baby tu, zoom sekaligus keluar darah. Lepas keluar darah sekali tu, tak datang darah dah. Jadi hanya sedetik, dua detik darah tu datang. Maknanya sekejap sangat lah. Lepas tu tak keluar darah sampai ke sudah, tak datang darah dah. Jadi perempuan tu, nifasnya hanya sedetik, lahzah.
Wa aktsaruhu 60 yawman, paling banyak 60 hari. Ha, tu paling banyak 60 hari. Ustaz, saya datang darah 100 hari. Ha, lepas daripada saya beranak. Ha, itu ada pembincangan istihadah padanya. Kita akan bincang nanti. Wa sayatil hadis wa anha insyaAllah. Thalithan al-istihadah. Okey, darah yang ketiga yang keluar daripada kemaluan wanita ialah al-istihadah, darah istihadah. Ta'riful istihadah, ta'rif bagi istihadah ialah al-istihadatu damun yakhruju min adna ar-rahimi fi ghairi ayyamil haid wan nifas. Istihadah ialah darah yang keluar daripada adna ar-rahim. Daripada adna ar-rahim. Tadi kita sebut rahim wanita ni apa? Apa tak? Gua nak bentuk dia gini. Ke lagu mana? Dia ada yang dalam, dia ada yang luar. Tak. Jadi haid keluar daripada tempat dalam ni, daripada dinding-dinding bahagian dalam. Kalau nifas keluar daripada, istihadah keluar daripada dinding-dinding yang bawah ni, yang hampir-hampir ke lubang luar lah. Hampir-hampir ke luar. Nah, itu darah yang keluar daripada luar rahim, daripada rahim yang paling bawah. Ha, bukan paling dalam. Yang paling dalam tu haid. Fi ghairi ayyamil haid wan nifas. Yang mana darah tu keluar bukan pada hari-hari haid dan bukan juga pada hari-hari nifas. Ha, jadi nak tahu darah tu istihadah, kita kena tahu tentang haid secara benar. Dan juga kita kena faham nifas secara elok, secara kuatlah, secara kefahaman yang sahih. Barulah kita tahu istihadah. Barulah kita tahu istihadah. Ha? Akan dibincangkan ha? Satu persatu insyaAllah. Syaruhul ta'rif. Syarah bagi ta'rif. Ad-damul as-salithu wal-akhiru minal dima' al-kharijatu minal farji huwa damul istihadah. Darah yang ketiga, yang terakhir, yang keluar daripada perempuan wanita ialah darah istihadah, iaitu darah penyakit. Juga dinamakan sebagai damu fasad. Darah yang rosak. Ha, barang sama, benda sama tu. Ha, buahnya buah kelapa. Darah fasad, darah sakit, darah istihadah, benda sama tu. Wa yuqalu lahu damu fasadin aidha. Wa huwa damun yakhruju min adna ar-rahim. Darah yang keluar daripada rahim yang bawah. Ha, bi khilafil haid fa innahu yakhruju min aqsa ar-rahim. Berbeza darah haid, dia keluar daripada rahim yang paling dalam. Wa yakhruju fi ghairi ayyamil haid wan nifas, ay anna dam istihadati huwa ma ada dam al haid wan nifas. Dan darah haid istihadah ni ialah darah yang keluar bukan pada hari keluarnya darah haid, bukan juga pada hari yang keluarnya darah ni nifas. Itu akan dibincang satu persatu. Wa makna dhalika anna kull damin lam nahkum alayhi bi annahu damu haidin wa lam nahkum alayhi bi annahu damu nifas fa innahu yakunu dama istihadatin tajibu lahu al-ahkamu allati sayati dhikruha. Maknanya apa? Maknanya mana-mana darah yang keluar daripada kemaluan wanita yang darah tu kita tidak hukumkan sebagai darah haid, dalam masa yang sama kita tidak hukumkan darah tu sebagai darah nifas, maka itu darah istihadah. Boleh? Darah tu bukan haid, darah tu bukan nifas. Istihadah dia. Ha tu. Al-aslu fil istihadah. Asal bagi bab istihadah dalil lah. Al-aslu fi ahkamil istihadah indatu ahadith minha. الأول أن فاطمة بنت أبي حبيش أنها كانت تستحاض فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان دم الحيض فإنه دم أسود يعرف. Daripada Fatimah binti Abi Hubaysh, sesungguhnya dia tu istihadah, datang dari istihadah. Maka dia berkata kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi berkata kepada dia, "Idza kana damul haid." Kalau darah tu darah haid, fa innahu damun aswad yu'raf, maka warnanya hitam dan dikenali sebagai haid. Idza kana dhalika, kalau darah tu hitam, fa amsiki anis salah, maka jangan sembahyang. Tak. Sebab itu haid, tak boleh sembahyang. Fa idza kana al-akharu, kalau bukan hitam, fatawaddai wa salli, maka sembahyang, berwuduklah dan sembahyanglah. Maknanya mandi dululah sebelum tu. Fa innama huwa irqun. Kerana apa? Kerana istihadah itu ialah irqun. Irqun ni ialah urat. Urat. Maknanya darah istihadah keluar daripada satu urat yang nama irqun. Nama lain bagi urat tu ialah al-azil, sebagaimana disebut lepas tu.
Fabayana Rasulullah SAW al-farqa baina damil istihadah wal haid min khilal at-tamyiz baina ad-dima. Jadi Rasulullah terangkan perbezaan antara darah haid dan juga istihadah melalui perbezaan antara darah. Tak, darah haid warna hitam, ada warna-warna dia. Tak, dalam hadis ini sebut warna hitam. Istihadah selain daripada tu. Bila maka bila haid jangan sembahyang. Bila dah haid, bila dah suci, maknanya datang istihadah kamu sembahyang. Fadamul istihadati yughayiru damal haid. Darah istihadah berbeza dengan darah haid. Wadamul istihadati yakhruju min irqin yuqalu lahu al-azil. Darah istihadah keluar daripada satu urat, dan urat tu dinamakan sebagai al-azil. Al-azil. Ha? Tadi kita sebut apa? Arqun. Arqun daging tadi lah. Tak, jamaknya iraq. Kat sini irqun. Ha, tu, daripada urat tu keluarnya darah. Ni kalau yang doktor boleh kaji lah, ataupun kita boleh baca lah Google ke apa. Tak, secara saintifiknya, secara medicalnya, perbahasan tentang darah haid ni. Bi khilafi damil haid fa innahu yakhruju min qa'dir rahim. Berbeza dengan darah haid, dia keluar daripada rahim yang paling dalam. Kesani yang kedua, an Aisyah radhiyallahu anha qalat ja'at Fatimah bintu Abi Hubaysh ila an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya Rasulullah inni imra'atun ustahadu fala athhur afa ada'u salata. Daripada Aisyah radhiyallahu anha telah datangnya Fatimah bintu Abi Hubaysh ni kepada Nabi. Lalu beliau berkata, wahai Rasulullah, aku ni perempuan yang datang darah istihadah. Maka aku tidak suci. Adakah aku perlu tinggal sembahyang? Wajib tinggal sembahyang? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la, innama dzalika irqun. Tidak. Mana jangan tinggal sembahyang. Sebab apa? Itu hanyalah irqun. Satu darah yang keluar daripada satu urat yang namanya al-irq ataupun azil. Walaysa bil haidah, dia bukan haid. Fa idza aqbalatil haidah fatrikis salah. Itu istihadah. Nanti kalau datang darah haid pula, tinggal sembahyang. Fa idza dhahaba qadruha, bila dah berlalunya masa haid 7 hari ke 10 hari ke, faghsili an kiddam, maka mandilah dan sembahyanglah. Fal hadithu dalilun ala anna al mar'ata idza mayazat damal haid min damil istihadah ta'uddu damal haid wa ta'malu ala iqbalihi wa idbarihi fa idza qada qadruhu ightasalat anhu thumma sara hukmu damil istihadah di hukm al hadath fatatawaddau li kulli salatin kama sayati tafsiluh. Jadi disebut kat sini, Syekh sebut hadis ini menjadi dalil kepada perempuan bila mana dapat bezakan antara haid dengan istihadah, maka haid buat macam seorang haid tak boleh sembahyang, tak boleh puasa. Kalau istihadah buat macam orang yang sedang istihadah, kena sembahyang, kena puasa, dan hukum ni seperti hukum seorang yang berhadas. Maknanya bila keluar darah tu batal wuduk. Tak, dan kena ambil sembahyanglah untuk sembahyang. Dan akan datanglah perincian dia tentang apa yang perlu dilakukan oleh mustahadah. Okay, itu berhenti sekejap. Dengar tadi macam ada orang tanya soalan. Kat sini tak keluar-keluar lagi ni. Boleh rehat sekejap Oh, kita perhabiskan ni dulu. Idza arafta ma taqaddama fa'lam anna ad-dam al-kharija min al-farji la yakhlu illa an yakuna wahidan min hadhihi thalathah fa imma yakuna dam haidan aw nifasan aw istihadah. Mudah je, benda sama je. Bila kamu dah tahu apa yang telah lalu, maka ketahuilah darah yang keluar daripada perempuan tak, bukan daripada hidung ni. Tak, keluar daripada kemaluan bawah jelah. Daripada depan, bukan daripada belakang. Tadi istihadah keluar daripada punggung. Keluar daripada depan. Tiga sahaja, sama ada haid, nifas ataupun istihadah. Rehat 2 minit, kita pergi rehat 2 minit.
didengar. Bismillahirrahmanirrahim, menyambung kembali. Mana dah? Ha. Mudah je insya-Allah. Ha. Bau dah ada darsu apa? Dah ada berapa das? Ada 8 dars. Ha, kita nak baca 2 dars hari ni, boleh tak? Pasal-pasal khatimah rutubatil farji, penutup bagi dars yang pertama, cara yang pertama. Rutubah ni basah. Ha, al-farj, basahan farash ataupun putihan, orang perempuan keputihan, boleh. Okey, puas sikit, puas apa, insyaAllah. Mimma yanzilu minal farji wa laysa daman ma yusamma birutubatil farji, apa yang keluar daripada farash wanita, daripada kemaluan wanita, tak, tapi bukan tak, ada satu perkara yang dinamakan sebagai rutubah. Rutubah makna keputihan farash. Wahia, apa dia? Ma'un, air. Dia tercair lah. Tak, dia bukan air lagu ni. Dia air yang agak apa? Melekit. Abyad, mana? Putih macam apa? Boleh jadi putih lagu ni. Ha, putih lagu ni. Ataupun putih kekuning-kuningan sikit tak? Mana kalau search Google. Tapi yang adik isteri tu boleh, boleh tengok lah. Untuk belajar eh.
Takut lagi ke? Takut dari mana ni? Takut daripada mana? Cuba respon sikit. Ada soalan tadi ni. Allah lambatnya masuk dalam saya punya tab ni. Nantilah saya pindah rumah ni beli apa ni. Apa nama? Wi-Fi lah. Mudah. Dari awal. Dari awal rutubatil farji. Okey, okey. Apa? Kita ulang balik dari situ. Tak apa, tak apa. Tak apa, sikit lagi tu. Nak habis dah. Kita berhentilah bab pertama ni. Kita sambung ke depan yang lain tu. Allah Rabbi. Tak ada orang kat depan ni pun. Kalau ada orang kat depan tu, dia boleh tolong jaga, dia boleh tolong kita. Okey, tak ada masalah. Boleh dengar tak? Hello, boleh dengar tak? Respon sikit. Respon sikit. Sangkut lagi ke? Tadi dah orang komen dengar-dengar tu. Kat tab tak masuk-masuk. Allah Rabbi. Tak apa, kita start baca. Okey. Had qatimatu fi hukmi rutubatil farji. Penutup. Tentang hukum keputihan. Rutubah ni perkara yang basah lah. Kita panggil keputihan. Okey. Mimma yanzilu minal farji wa laysa daman ma yusamma birutubatil farji. Birutubatil farji. Apa yang keluar daripada kemaluan wanita yang ianya bukan darah, maka namanya sebagai rutubatul farji, keputihan. Wa hiya ma'un abyad. Ianya ialah air yang putih. Putih macam putih ni lebih kurang. Ha, kamu search lah Google tu, dah akan tunjuk. Dah agak melekit. Mutaraddidun bainal madhi wal araq. Ianya antara madhi dan juga arak peluh. Wa yutasa'al anha, ditanya, apakah hukumnya? Adakah ia suci ataupun najis? Wa hal khurujuha yanqudul wudu am la? Adakah keluarnya darah itu rutubatul farji itu membatalkan wudu ataupun tidak? Wa khulasatu hukmiha, hukumnya, kesimpulan dia, annaha in kharajat min adh-dhahir falaysat binajisah. Kalau keluar daripada zahir, maka itu bukan najis, wala tanqudul wudu, dan tidak membatalkan wudu. Apa dia zahir? Zahir ialah tempat yang perempuan wajib basuh ketika mana dia mandi wajib dan ketika mana dia istinja. Perempuan bila dia kencing, dia nak basuh kemaluan dia tu.
maka dia duduk cangkung, dia basuh. Tempat yang dia wajib basuh tu, itu dipanggil sebagai zahir. Ataupun dia nak mandi wajib, dia duduk cangkung, bahagian yang kelihatan ketika mana dia duduk bercangkung, itu dipanggil zahir. Itu dia wajib basuh ketika mandi. Ha, dalam tu tak wajib sampaikan air lah. Itu dipanggil zahir. Kalau keputihan itu keluar, tak. Kalau keputihan itu keluar daripada zahir, maka kita sebut ianya bukan najis, malah dia bersih dan ianya tidak membatalkan wuduk. Wa in kharajat minal batini naqadat alwudu'a. Kalau keluar daripada batin, tak, maka ia membatalkan wuduk dan ianya nah najis. Apa dia batin? Batin lawan kepada zahir tadi. Batin lawan kepada zahir tadi. Itu dipanggil batin, maknanya dalam lah. Itu dipanggil batin. Kalau keluar keputihan itu daripada batin, maka ianya najis dan membatalkan wuduk. Maknanya kita kena basuh kalau kena kain kita, kain wanita, dan dia kena wuduk sebab wuduk dah batal. Okey, wa in syakka, kalau disyak fiha hal hiya min az-zahir aw min al-batin. Kalau disyak, adakah ianya daripada zahir ataupun daripada batin, maka kita sebut hukumnya fala naqda, tidak batal wuduk dan juga tidak dihukumkan sebagai najis. Jadi kesimpulan, kalau zahir, keluar daripada zahir, ia bersih dan tidak membatalkan wuduk. Kalau keluar daripada batin, ianya najis dan membatalkan wuduk. Kalau kita syak, maka hukumnya seperti zahir, iaitu tidak membatalkan wuduk dan ianya suci bukanlah najis. Boleh. Lepas tu disebut az-zahir ialah والذي يجب غسله في الغسل والاستنجاء, tempat yang wajib dibasuh ketika mana mandi wajib dan juga ketika mana istinja, dan juga batin lawan kepada zahir itulah. Okey, ini disebut dalam matan ni tak, dalam kitab tu disebut pandangan al-Imam Ar-Ramli, pandangan Imam Ibnu Hajar lain sikit. Imam Ibn Hajar sebut kalau keputihan itu keluar daripada zahir, tadilah zahir yang macam tadi tu, macam Imam Ramli tu, maka ia bersih. Tak, ia bersih. Ianya bersih dan tidak membatalkan wuduk. Tapi kalau keluar daripada batin, maka ada perincian. Batin di sisi Imam Ibn Hajar ada perincian, kita tulis sikit. Al-batin inda Ibn Hajar ada dua. Pertama, ada tulis kat bawah tu, ma yasiluhu ma yasiluhu zakaru al-mujami' ma la yasi, ma la yasi, mudah gitu. Ada dua. Pertama, batin di sisi Imam Ibn Hajar, tempat yang sampai zakar suami. Jadi ketika mana suami bersama dengan isteri, sampai had mana zakar suami itu boleh sampai? Selagi mana boleh sampai zakar suami, tak, maka tempat tu dipanggil sebagai batin juga. Dia panggil sebagai batin juga. Tapi hukumnya apa? Hukumnya apa nama? Dia tahir. Dia tahirah, bersih. Hukumnya bersih dan tidak batal wuduk. La yunqidu al-wuduk, tidak batal wuduk. Tapi kalau keputihan itu keluar daripada belakang lagi, dalam sungguh ni, tempat yang dalam tu tidak sampai kemaluan lelaki bila mana bersetubuh dengan isteri dia, maknanya dalam sungguh lah, tak, itu itu najis, tak, dan juga apa, membatalkan wudu, yunqidu al-wudu. Tu, ini di sisi Imam Ibn Hajar. Imam Ramli mudah tak ni? Yang bahagian zahir, yang bahagian luar tu, tak.
yang ketika mana mencangkung tu kelihatan bahagian tu, itu zahir. Selain daripada itu semua batin. Tak. Keluar daripada batin, batal wuduk najis. Selesai maram ni, mudah. Memang Ibn Hajar sebut tak, batin ada dua. Pertama, batin yang kemaluan lelaki boleh sampai ketika mana bersama isteri, yang tu kalau keluar daripada situ, benda tu bersih lagi. Dan tidak membatalkan wuduk. Kalau dalam lagi, tak. Keluarnya apa tu rutubatul farji itu daripada tempat yang tak boleh sampai kemaluan suami ketika bersama isteri, ketika itu najis dan juga membatalkan wuduk. Okay, itu kesimpulan dia lah. Wa dalilu ala taqaddam anna al-madhya najis. Anna al-madhya najis, ay madhi najis. Wa yanqudhu al-wudu' bil ittifaq. Dan juga keluar madhi membatalkan wuduk secara ittifaq, secara sepakat, tak ada khilaf. Wa wasfuhu annahu min al-batin. Dan juga air madhi itu daripada batin. Tak. Fa in kanat ar-rutubah min al-batin fa hiya kal-madhi. Ha, maka bila mana rutubah, keputihan itu datang daripada batin, maka hukum seperti air madhi. Apa hukum air madhi? Hukum air madhi membatalkan wuduk. Tak, dan ianya najis. Maka keluar keputihan daripada batin juga membatalkan wuduk dan juga ianya dah najis. Wa in kana min az-zahir faqad ashbahatil araq. Tapi kalau keputihan itu keluar daripada zahir, maka ia lebih menyerupai peluh. Ha, kalau peluh keluar daripada zahir kemaluan. Tak, bukan daripada dalam, daripada zahir. Area dia luar tu. Batal wuduk tak? Tak batal. Arak peluh tu najis ke tidak? Tak najis. Maka ketika itu, kalau keputihan keluar daripada zahir, maka ia menyerupai peluh. Ha, bila awal araku tahir, bila peluh tu bersih, maka keputihan tu juga bersih. Bila keluar peluh tidak membatalkan wuduk, tak juga keluar keputihan daripada bahagian itu juga tidak membatalkan wuduk. Fi halati syak fa innal yaqin la yuzalu bil syak. Pada hal keadaan syak pula, maka disebut kaedah yakin tidak boleh hilangkan dengan syak. Ya anal aslu at-taharah wal aslu adamun naqdi. Okay, sekarang ni asal tak. Asal kepada bab ini ataupun asal kepada apa tu? Sesuatu itu at-taharah, suci. Yang keluar daripada kemaluan tu, selagi mana tak yakin itu darah, tak yakin itu air kencing, tak, maka kita sebut suci, benda itu suci. Tak. Selagi mana tak yakin najis, maka ia suci. Maka keyakinan suci itu tak boleh dihilangkan dengan semata-mata kita syak. Suci itu kekal, menang ke suci itu. Selagi mana tidak datang yakin najis. Yakin benda itu darah, baru najis. Yakin benda itu air madhi, baru najis. Yakin air itu air kencing, baru najis. Tapi kalau keluar tu daripada zahir ke batin, ha, syak. Kalau batin najis, kalau daripada zahir dia tak najis. Maka kekal tahir tu menang. Mana kekal kita hukumkan sebagai yang keluar itu sebagai suci, sebab kita tak tahu keluar daripada zahir ataupun batin. Kalau daripada zahir bersih, kalau daripada batin najis. Hak mana sel keluar? Daripada mana keluar tak tahu, maka kekal hukum bersih. Wal aslu adamun naqdi, dan asal ialah tidak ada pembatalan. Kita ada wuduk, tak? Asalnya tak batal lah wuduk kita. Selagi mana tak yakin kita sentuh perempuan, selagi mana tak yakin kita kentut, maka wuduk tu kekal ada pada diri kita. Maka sini pun sama, kita ada wuduk. Sekarang kita syak yang keluar tu daripada batin ke daripada zahir. Kalau daripada zahir tak membatalkan wuduk, kalau daripada batin membatalkan wuduk. Tak, maka bila syak, dia tak boleh melawan kekuatan yakin itu. Maka kekal ke yakin, dan kekallah orang tu bersuci, ya, masih berwuduk, tidak batal wuduknya. Selesai kat situ. Tu dia. Okey, berhenti ya. Ad-darsu tsani, ad-dars pengajian yang kedua, pembelajaran yang kedua. Kita akan bincang nantilah. Sikit sangat baca ini ni. Khair insya-Allah. Ha? Okey, ha, ni kita baru nak apa tu, wamak. Wamak ni tak boleh banyak-banyak. Mabuk nanti. Tak, insyaAllah minggu depan kita baca. Boleh baca dua dars, kita baca dua dars. Ya? Kalau kita nak khatamkan 8 kali, kita baca satu kelas tu satu dars. Tapi tak boleh ikut gitu. Sebab ada perbahasan susah nanti. Jadi perbahasan yang senang kita akan ambil
sekali kelas tu dua dars, dua bab lah. Sebab dia sebut ada 8 bab. Boleh tak? Cukup sekadar tu. Ada sebarang soalan? Tak, saya ambil. Saya ambil dia sekejap. Insert. Okey, sekejap eh. Dah. Tak habis bateri ke tak tahu. Sekejap, mana tadi? Daripada mana tak keluar suara tu? Saya jawab daripada atas tak apa. Khair insyaAllah. Mana soalan? Mana soalan? Tak boleh berseronok dengan isteri di antara pusat dengan lutut je. Ha, betul. Ha? Atas pusat, bawah lutut, nak buat apa pun tidak ada masalah. Selesai soalan pertama. Kedua, boleh jelaskan lagi tak maksud dari rahim yang kosong? Ha, maknanya, bila perempuan tu, contohnya Zainab. Zainab dia ada anak dalam perut. Ha. Masa anak ada dalam perut, keluar darah. Darah tu bukan darah nifas. Tak. Ha. Ketika anak sedang keluar, belum keluar penuh lagi, sedang keluar. Darah yang keluar bersama-sama dengan anak, ketika anak tu sedang keluar, kan ada darah juga keluar tak? Ha. Darah tu juga bukan darah nifas. Sebab dia bukan keluar selepas daripada kosongnya rahim. Okay. Anak tu dah keluar. Ni anak pun keluar daripada perut mak tu, perut si Zainab tu. Jadi sekarang ni dalam perut Zainab tak ada orang dah. Anggota badan si anak dia tu pun dah tak ada dalam perut dia. Tak, okey. Selepas tu keluar darah. Darah tu darah nifas. Darah tu darah ni nifas. Ataupun yang keluar tu seketul daging ataupun seketul darah. Yang mana seketul daging, seketul darah tu disebut oleh doktor, walaupun seorang doktor, sebagai asal kepada air mani, asal kepada seorang manusia sebelum sempat jadi baby, gugur dulu. Tak keluar seketul darah, seketul daging, selepas tu keluar darah. Darah tu darah ni nifas. 15 hari 5 malam tu hari pertama dikira hari beranak tu ke ustaz? Ya, selepas dia bukan kira harilah. Dia kira jam. Ha? Jadi contohlah dia lahir beranak tu pukul 3 petang. Maka daripada 3 petang tu lah kita kira saat pertama, saat kedua, saat ketiga. Tak, apa tu habis sejam, habis 2 jam, lepas tu habis 24 jam, sehari. Lepas tu 24 jam kedua, 2 hari. 24 jam ketiga, 3 hari. Dan begitulah seterusnya, sampai lah 15 hari. Maknanya 15 hari darab 24. Daripada pukul 3 petang tu. Boleh? Ha, 15 hari, darab 24. Dapat jumlah ada tu. Ha, tak. Maknanya 15 hari lah, daripada pukul 3 tu. Ha, lepas 15 hari tu, baru keluar darah. Sebelum tu tak keluar darah langsung. Ketika itu darah, ketika itu kita panggil darah haid, bukan darah istihar, bukan darah nifas. Tapi kalau keluar air ke 10, air ke 13, air ke 14 daripada beranak, air pertama tak keluar, kedua tak keluar, air ke 10 baru keluar.
nifas. Hari pertama sampai 14 tak keluar, hari ke 15 baru keluar, nifas. Hari pertama sampai hari ke 9 tak keluar, hari ke 10 baru keluar, nifas. Keluar hari ke sebelum 15, kemudian terus hari ke 17. Adakah hari 16, 17 dikira haid? Ustaz Zul Husni, keluar hari sebelum 15. Contohlah keluar hari ke 15. Keluar hari ke 15. Tak. Lepas tu berterusan 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tak. Hukumnya 15 tu nifas. 16 nifas. 17 nifas. 18 nifas. Boleh tak? Kita nak sebut dia tu nifas, mesti keluar sebelum berlalu 15 hari. Kita nak sebut ialah permulaan nifas bagi dia. Permulaan nifas tu maknanya pada sudut apa? Itu pada perbahasan nanti kita bincang lah. Ala kulihai, bila dia keluar air ke-15, darah tu nifas. Air ke-16 ada lagi darah, nifas. 17 ada lagi darah, nifas. 18 ada lagi darah, nifas. Ha, boleh? Tu. Okey. Yang kita sebut tu tadi tu, kita nak keluarkan gambaran kalau dia beranak dan tak keluar darah, melainkan selepas 15 hari 15 malam. Mana hari ke-16 baru keluar darah tu haid. Tapi kalau keluar pada hari ke-15, lepas tu bersambung dengan hari ke-16, 17, 18, 19, 20, 21, semua tu nifas lah tu. Okay, Syahmi. Ustaz, kalau darah keluar hari ke-14 sampai ke hari 15, kalau darah keluar hari ke-14 sampai lebih dari 15 hari pertama. Jadi hari yang melepasi 15 hari pertama tu masih kita nifaskan. Ustaz, kalau darah keluar hari ke-14. Tak faham soalan lah. Kalau darah keluar hari ke-14 sampai lebih dari 15 hari pertama. Masih dikira nifas lah. Sama lebih kurang soalan Ustaz Zulus ni. Hari ke-14 keluar. Tak, keluar hari ke-14 tu sampai ke hari 60. Maka kita sebut daripada 14 tu sampai ke hari 60 darah ni nifas. Maknanya daripada hari yang pertama tak, sampai ke hari 60 semua saling nifas sebenarnya. Itu akan datang perbahasan dia. Maknanya air ke 14 keluar, 15 keluar, sampai air ke 20, sampai air ke 30, sampai air ke 40, semua nifas lah gitu. Okey, mana soalan lagi? Penentuan batin tu diiktibar ikut zon perempuan tu ke? Ni ikut zon lah, ikut zon dia. Sebab tu biasanya tak tahulah macam mana perempuan tu boleh beza. Allah Alam. Ikut zon dia lah kot. Macam mana nak tentu itu daripada zahir daripada batin. Allah Alam, mungkin dia sebut oleh ulama' kata Allah Alam. Jadi kebiasaannya perempuan ni datang syak lah. Daripada batin ke daripada zahir. Allah Alam, kita kena tengok balik kitab. Mungkin kalau daripada batin tu lebih tebal ke lebih nipis. Kalau daripada batin, daripada zahir tu lebih nipis ke, Allah Alam. Kita kena tengok balik. Tapi kalau syak, memang itulah hukumnya. Hukumnya bersih dan tidak membatalkan wuduk. Okay, jelas tak? Jelas atau enggak? Saya rasa macam ada yang kurang faham tu. Ada yang kurang faham mengenai apa? Mengenai nifas. Kita tengok sikit lagi lah. Jelas kan? Mudah je perbahasan dia. Dia sebut darah nifas, dia darah yang keluar selepas daripada beranak. Selepas daripada beranak. Okey. Ni. Satu hari bulan. Dia beranak pada satu hari bulan tu. Biasanya keluar darah lah lepas tu. Contohlah keluar 40 hari.
240 hari. Maka kita sebut perempuan tu nifasnya 40 hari. Nah, lepas 40 hari tu tak keluar darah dah. 40 hari lah perempuan tu nifas. Ada juga gambaran berlaku kadang-kadang lah. Beranak hari ni. Hari pertama, beranak. Tak, lepas beranak tu tak keluar darah. Hari kedua, tak keluar. Hari ketiga, tak keluar. Hari keempat, tak keluar. Hari kelima, tak keluar. Hari keenam, keluar darah. Okay, darah tu darah nifas ke darah haid? Kita sebut nifas. Ustaz, hari pertama sampai hari ke-14 tak keluar darah. Hari ke-15 tu barulah keluar darah. Lepas beranak tu, tak keluar darah langsung. Hari ke-15 baru keluar darah. Kita sebut nifas. Ustaz, lepas beranak tu, hari ke-17 baru keluar darah. Hari ke-16 baru keluar darah. Itu haid. Jadi, soalan yang antum tanya tadi, Ustaz, dia keluar hari ke-15. Haa, tak? Daripada hari ke-15 tu, berterusan darah tu. Contoh, berterusan sampailah hari ke-berapa? Hari ke-40. Sampai ke apa? Sampai ke hari ke-40. Maka, kita sebut, 15 tu, 15 tu, nifas. 16, sampai ke 40, juga ni, nifas. Boleh. Kalau keluar hari ke-16. Mana hari pertama sampai 15 tak keluar. Hari ke-16 baru keluar. Yang tu haid. Bila kita sebut sekali haid, hari ke-16 tu haid. Lepas tu tak ada dah nifas. Sekali kedua tak ada dah. Lepas tu semua akan perbincangan haid atau istihadah. Haid atau istihadah. Perbincangan nifas selesai. Tak ada dah. Sebab apa? Dia, perempuan tu tak ada, tak ada nifas. Sebab dia dah keluar, dia tak keluar darah selama 15 hari pertama. Hari ke-16 baru keluar. Hari ke-16 kita hukum haid. Lepas tu tak bolehlah dia katakan nifas pula dah. Tak ada dah lah. Lepas tu akan haid ataupun bahasa istihadah dah. Tidak ada dah bab nifas. Tapi kalau keluar hari ke-15. Tak, 15 tu keluar. Darah. Itu nifas. Tak. Bersambung sampai ke hari 40. Semua tu nifas. Boleh? Kalau dia keluar nifas 10 hari, contohnya lepas bersalin, dan tak keluar dah selepas tu 5 hari. Soalan aku tu. Tak sah ada nanti perbahasan ni. Tak apa, saya sebut terus. 15 ke 20. Tak. Darah. Keluar darah. Jadi disebabkan keluar 15, maka kita sebut nifas lah. 16, 17, 18, 19 juga ni nifas. Jadi 15 sampai 20 nifas. Ustaz, 21 tu tak, tak keluar darah. 21 tak keluar darah. Tak keluar darah langsung. Maka sama je kaedah dia. Tak keluar darah tu berapa hari? Kalau tak keluar darah tu 5 hari sahaja. Tak, contoh 21 sampai 25. 5 hari tak keluar darah. 26 datang darah balik. 26 tu ke stay. Dia masih nifas. Dia masih nifas. Setelah 26 sampai 30 tak keluar darah. 31 sampai 35 keluar darah. 31, 35 tu stay nifas. Setelah 36 sampai 40 tak keluar darah. 41 sampai 45 keluar darah. 41, 45 nifas. Bila kita nak hukum sebagai haid? Bila tak keluar darah tu lebih 15 hari. Ha, contoh. Ha? Contoh ha? Daripada 15 sampai ke 20. 15 sampai ke 20. Tak. Yang tu keluar darah lah. Kita sebut nifas lah. Hukumnya nifas. Daripada 21 sampai 40. Daripada 21 sampai daripada 21 tak, daripada 21 sampai 40 tak keluar darah. Tak keluar darah. Okey, 21 sampai 40. 40 dia hari ke berapa? Berapa hari? Berapa hari? Ha? Ada 20 hari. 20 hari tak keluar darah. Maknanya dah lebih daripada 15 hari. Tak. Dia dah suci 15 hari tak keluar darah. Okey. Darah hari ke-41
datang pula darah. Itu darah haid. Jadi kalau diselangi oleh suci, tak keluar, tak keluar, keluar, tak keluar, keluar, tak keluar, keluar, tak keluar, keluar, tak keluar. Selama 60 hari dia gitu. Sehari keluar, sehari tak. Sehari keluar, sehari tak. Semua tu nifas. Tak, atau sehari keluar, 2 hari tak keluar. Sehari keluar, 2 hari tak keluar. Semua nifas sampai ke hari 60. Bila nak hukum sebagai haid, hari ni keluar, tak, sehari. Lepas tu 15 hari suci, datang darah. Itu haid. Keluar 20 hari. Lepas tu, 15 hari tak keluar darah. 1 hingga 20 keluar darah. 21 sampai 45 tak keluar darah. 46 datang darah pula. 46 itu ialah haid. Sebab apa? Telah diselangi oleh suci selama 15 hari, 15 malam. 24 jam lah darah dengan 15. Ha, itu cerita dia. Boleh? Mudah je. Ha, perlahan-lahan lah. Ha, bab ni memang ada pening sikit. Perlahan-lahan insyaAllah. Tapi kaedah tu semua penting-penting tu. Cukup sekadar tu, insyaAllah kita bertemu lagi nanti. Ulang kaji lah tu. Oh, jangan tak ulang kaji. Ha, nanti masuk perbahasan baru kan, mabuk pula. Pening pula. Ha, bak nifas apa semua tu. Ha, kena ulang kaji. Eh? Cukup sekadar tu. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin.